Makcik, we're going to be late. Coming! Wah! Seriously ya? You guys dah kemas bilik ni? Oh, I install this UFO bulb. Bila dah lagi terang, tiba-tiba makcik ni lagi rajin nak menguas pula. Betul lah. Macam UFO. Eh, malam-malam ada alien tak? Repetlah kau ni, come. We're going to be late. Best juga kalau dapat kahwin dengan astronot Syekh Muzaffin ni. Hari-hari boleh tengok UFO. Hari-hari boleh tengok bumi. Barulah tahu dia flat ke, bulat ke, bujur. Okey, sekarang ni kita nak tunjuk cara-cara macam mana nak pasang setiap bulb tu. So, UFO bulb ni senang je. Pasang dekat rumah korang atau bilik-bilik mana yang berkenaan. Lepas tu, yang bestnya, UFO light ni akan menerangi seluruh bilik korang sampai sekejap. Boleh nampak. Barulah bas!